Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Apa khabar semua tuan dan puan? Alhamdulillah. Hari ini kembali saya dengan bersama dengan saya Faizul Ikhwan dalam satu topik yang sangat menarik tuan-tuan dan puan. 7 tanda anda terperangkap dalam sindrom penafian tuan-tuan dan puan. Okey. So tuan dan puan, hari ini kita akan bicarakan satu topik yang cukup menarik tuan dan puan, yang mana benda ni berlaku pada anda, berlaku pada saya, berlaku pada orang di sekeliling kita. Cumanya tuan-tuan dan puan, kalau dia tu berlaku pada kita, apa kita nak buat? So yang inilah saya nak bicara dengan anda, 7 tanda anda terperangkap dalam sindrom penafian. Tuan-tuan dan puan, kenapa saya gunakan perkataan terperangkap? Tuan dan puan, orang yang terperangkap ni, kalau kita bayangkanlah dia ni jatuh dalam satu lubang dan dia terperangkap, dia akan cuba keluar. Tetapi kalaulah lubang itu sangat dalam, kemungkinan dia akan putus asa tuan-tuan dan puan, dan dia akan buat keputusan untuk dia stay kat bawah lubang tu. Okay? Jadi tuan-tuan dan puan, ini berlaku dalam hidup kita. Ramai di antara kita tuan-tuan dan puan yang sebenarnya terperangkap dalam sindrom yang dipanggil denial syndrome tuan-tuan dan puan, ataupun dalam bahasa Melayunya dipanggil sindrom penafian tuan-tuan dan puan. Apa yang anda nafikan, apa yang anda deny tuan-tuan dan puan? Banyak benda. Dia ni berkaitan dengan hubungan suami isteri, dia berkaitan dengan bisnes anda, dan dia berkaitan dengan sesuatu yang anda sedang buat sekarang. Saya tak tahu tuan-tuan dan puan. Cumanya saya harap tuan-tuan dan puan, melalui sesi saya ni, anda mampu keluar daripada rasa terperangkap. Kerana tuan-tuan dan puan, yang inilah yang membataskan anda, yang membuatkan anda rasa tak boleh nak pergi jauh dalam hidup anda. Kalaulah anda mencari sukses, anda kena hati-hati dengan sindrom ini yang saya gelarkan tuan-tuan dan puan, denial syndrome, sindrom penafian. Tuan-tuan dan puan, kita boleh nampak keliling kita setiap hari orang ada penyakit ini. Okey, dan mengikut pakar tuan-tuan dan puan, sindrom penafian ataupun denial syndrome ni tuan-tuan dan puan, dia sebenarnya sedikit sebanyak jatuh dalam mental illness tuan-tuan dan puan. Apa maksud mental illness tuan-tuan dan puan? Penyakit yang berkaitan dengan otak. So, tuan dan puan, saya nak minta anda betul-betul hayati apa yang nak saya sampaikan kepada anda. Moga-moga tuan-tuan dan puan, saya dan anda tidak terperangkap dalam sindrom penafian ini. Haha, okey. Dan kalau anda tanya saya, Faizul, dekat mana basically kita boleh jumpa? Benda yang sangat obvious adalah dekat kesihatan tuan-tuan dan puan ya. Yang ini kita jelas sangat nampak. Kita boleh nampak apabila seseorang tu dia berbadan besar dan dia menghadapi penyakit, dan apabila kita cuba nak menasihatkan dia ataupun apa ni, kita cuba nak approach dia ataupun apa saja, kita nampak dia ada penafian. Macam tu juga dengan orang yang kurus tuan-tuan dan puan. Ada setengah orang kurus tuan-tuan yang saya nampak, dia ni tuan-tuan dan puan, dia ada amalan-amalan, contoh kata suka minum air gas, cukup buat benda-benda yang tak bagus tuan-tuan dan puan. Kan? Tapi bila kita cuba approach, dia menafikan benda itu. Banyak lagi tuan-tuan dan puan. Kalau anda tengok dalam bisnes, banyak lagi. Kalau anda tengok dalam kehidupan sebenar, banyak lagi tuan-tuan dan puan. So, saya nak share benda ni. Moga-moga tuan-tuan dan puan, anda dapat kebaikan dan anda boleh keluar daripada sindrom penafian ni. Okay? Alhamdulillah tuan-tuan dan puan. Okay, sebelum tu tuan-tuan dan puan, biar saya raikan sahabat-sahabat saya tuan-tuan dan puan. Ada ramai juga sahabat saya tuan-tuan dan puan. Okey, antaranya No Herlina, Elina, terima kasih kerana join saya pada pagi ni. Dr. Kamal Shah, Ati, terima kasih Ati kerana join saya. Anwar, terima kasih Anwar. Rafida Siddiq, terima kasih kerana join. Nazim Nazar, okey Nazim, terima kasih kerana join saya. Muhammad Bahagia, terima kasih tuan Bahagia kan. Aku tak gemuk, aku sihat je. Betul tuan-tuan puan. Ini sindrom penafian. Rafidah. Okey, tuan dan puan, Nazri Mustafa. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera tuan dan puan. Selamat memulakan minggu ini. Pagi ini saya ada satu topik anda, 7 tanda anda terperangkap dalam sindrom penafian. Tuan dan puan, jangan terkejut. Anda yang level-level sifu, level-level guru, level-level orang yang penceramah ni pun sebenarnya jauh lebih terperangkap dalam sindrom penafian ni sebenarnya. Okey, cumanya itulah, anda, ego anda tu yang menunjukkan yang anda tidak menafikan sesuatu. Tapi hakikatnya tuan-tuan dan puan, dia memang betul-betul membuatkan anda terperangkap.
Dan percayalah tuan-tuan puan, kalau anda tak sedar tentang benda ni, kan, anda akan terus terperangkap dan terperangkap sampai bila-bila. Jadi tuan-tuan puan, tujuh tanda macam mana kita nak tahu kita terperangkap atau tidak. Boleh ke? Okey. Tapi sebelum tu tuan-tuan puan, saya nak share dengan anda, sebenarnya penafian kadang-kadang boleh membantu kita di satu tahap. Tetapi kebanyakan penafian tuan-tuan puan, kebanyakan penafian dia akan beralih ke benda yang negatif tuan-tuan puan. Maksudnya apa tuan-tuan? Saya tak mengatakan penafian ni totally tak elok, tetapi tuan-tuan puan, kebanyakan penafian adalah bersifat negatif. Okey. So tuan-tuan puan, pernah tak tuan-tuan puan ada masalah macam ni? Bila tuan-tuan start cakap dengan orang terhadap sesuatu, dia cepat-cepat potong kita. Dia cepat-cepat menidakkan kita. Itu adalah tanda jelas tuan-tuan puan yang dia ni memang kena sindrom penafian. Okey. So let's go for it tuan-tuan puan. Saya ada tujuh yang saya nak share dengan anda. Dan kalau anda ada masa, tolong type tuan-tuan puan, tolong type untuk kita ingatkan satu sama lain. Dan tuan-tuan puan, apa ni, benda ni saya kira sangat penting untuk kita lalui bersama. Okey tuan-tuan puan, apa itu tanda pertama tuan-tuan puan? Tanda pertama tuan-tuan puan, kita tanda pertama tuan-tuan, kita kuat rationalkan segala-galanya. Maknanya apa tuan-tuan, kita ada satu benda ni, kita suka rationalkan semua benda, especially pada benda yang kita tak dapat. Okey, maksudnya apa tuan-tuan puan? Merasionalisasikan suatu benda tu bagus. Tetapi dia jadi macam habit tuan-tuan puan. Kalau tak dapat buat je kita rationalkan. Tak dapat buat je kita rationalkan. Tak dapat buat je kita rationalkan. Okey tuan-tuan puan. Yang ni tuan-tuan, penyakit denial ni tuan-tuan, dia sangat halus. Dia lebih halus daripada syaitan tuan-tuan puan. Kita tak nampak benda ni, tapi itulah tuan-tuan puan. Yang ni anda kena tahu, dia suka merasionalkan segala-gala. Saya nak bagi contoh tuan-tuan puan supaya anda faham apa maksud rasionalkan segala-gala. Tuan-tuan dan puan, bila kita berlaku saja PKP tuan-tuan dan puan, satu benda yang berlaku dalam industri saya, industri latihan tuan-tuan dan puan, adalah kita bila dah berlaku lockdown ni, semua macam duduk fikir apa aku nak buat, apa aku nak buat. So ada yang ambil tindakan tuan-tuan dan puan dengan cuba masuk online dan cuba. Tetapi ada juga sebahagian daripada mereka tuan-tuan yang duduk tunggu tuan-tuan dan puan. Dia rasionalkan, dia kata apa? Alah, berapa lama sangat benda ni akan berlaku kan? Nanti bila dah pulih tu, okey lah. Okey, tuan-tuan nampak tak kat sini? Tindakan merasionalkan ini bagus sebenarnya. Tetapi kalau you overdo it, maknanya apa-apa suka rasionalkan. Apa-apa suka rasionalkan. Tuan-tuan dan puan, bila you buat macam tu saja tuan-tuan dan puan, you dah kena penyakit ni lah. Dan you akan terperangkap. Maksudnya kemungkinan besar you takkan ambil tindakan. You menunggulah PKP ni beransur pulih, dan eventually you tunggu zero. Tuan dan puan, ini dipanggil penafian. Okay, semua orang tahu tuan dan puan, you have to do something. Saya ada satu kawan tuan dan puan yang apabila berlaku saja lockdown, dia terus tutup syarikat dia, kan, dan bergerak daripada rumah. Dan dia buka satu lagi bisnes tuan-tuan puan untuk menampung dia. Maknanya dia buat dua bisnes tuan-tuan. Satu bisnes untuk buat training, satu lagi bisnes dia jual buah tuan-tuan puan. Saya kira anda tahu siapa dia lah kan. Okey. Tuan-tuan, orang ni dia bukan dalam denial syndrome. Kenapa tuan-tuan puan? Sebab kalau dia denial syndrome, dia akan tunggu. Dia akan tunggulah, dia akan tunggu. Alah, nanti berakhirlah. Satu tahun tuan-tuan puan dia tunggu, benda tak berakhir. Sekarang ni pun masih lagi dia akan berpanjangan. Tuan dan puan, bahaya tak? Bahaya sangat tuan dan puan. Ini dalam industri saya tuan dan puan. Macam tu juga anda tuan dan puan. Bila sesuatu berlaku pada kita, tindakan merasionalkan diri itu bagus. Tetapi kadang-kadang you terlampau selesa dengan merasionalkan segala-galanya tuan dan puan. Ya. Bila you suka merasionalkan segala-galanya, you akan rasa selesa dengan rasional you. Dan ini tidak akan membawa kepada tindakan yang seterusnya. So, inilah tanda pertama tuan-tuan dan puan untuk kita tahu kita ni ada denial syndrome atau tidak. Assalamualaikum kepada yang baru join saya tuan-tuan dan puan. Hari ini kita nak bincangkan tujuh tanda anda terperangkap dalam denial syndrome tuan-tuan dan puan. Okey, kenapa anda kena tahu tentang benda ni? Sebab saya takut tuan-tuan dan puan, anda buang masa dalam hidup anda. Ramai yang saya nampak yang ada penyakit macam ni tuan-tuan, mereka buang masa.
Apa maksud buang masa tuan-tuan perempuan? Mereka tak buat apa-apa. Kalau dia buat pun sangat sikit sangat. Jadi tuan-tuan perempuan, sayanglah, sayang. Hanya kerana apa? Kerana denial syndrome ini. Ataupun dalam bahasa Melayu dipanggil sindrom penafian. Dan ini yang paling best, benda ni jadi pada orang-orang hebat yang saya pernah jumpa. Okay, so tuan-tuan puan, stop doing that. Tuan-tuan puan, tolong sedar tentang benda-benda ni, kan? Buang ego jauh-jauh tuan-tuan puan. Ingat tuan-tuan, ego you tak pernah bantu you buat duit. Yang bantu you buat duit adalah you punya sifat untuk baiki diri you. Yang ni yang tuan-tuan penting. Okay, so tuan-tuan, itu adalah tanda pertama tuan-tuan puan. Tanda pertama. Tanda kedua tuan-tuan puan, anda suka salahkan keadaan dan orang, tuan-tuan puan. Suka salahkan keadaan dan orang. Okey. Apa maksud suka salah keadaan dan orang? Tuan-tuan puan, perasan tak bila kita nak buat sesuatu dan kita sangat jelas nak buat sesuatu tu, tetapi percayalah tuan-tuan, biasanya Allah hantar banyak halangan-halangan. Ketika ini tuan-tuan puan, kita boleh nampak anda mula menyalahkan orang lain. Sama ada anda menyalahkan dia atau dia. Saya nak bagi contoh pada anda tuan-tuan dan puan. Ada seorang kawan saya ni tuan-tuan dan puan, kita nak buat sesuatu dengan dia. Tiba-tiba berlaku satu keadaan di mana dia ni sedang buat rumah, tuan-tuan dan puan. Dan bilalah dan pada masa sama kita nak buat sesuatu dengan dia. Apa yang berlaku tuan-tuan dan puan adalah apa yang patut dia buat ni jadi slow ataupun apa yang dia patutnya jadi macam tak laju. Tiba-tiba tuan-tuan apa ni, bila kita berbual dengan dia, dia kata, oh, itulah kontraktor, pasal kontraktor akulah, aku jadi lembab macam ni, aku tak buat benda ni, aku apa ni, rumah berdebu dia. Tuan-tuan nampak tak? Orang macam ni tuan-tuan perempuan, dia cuba nak menafikan dengan menyalahkan orang lain. Ha, ada satu lagi tuan-tuan perempuan yang saya jumpa, dia kata apa tau, oh, line internet dia tak bagus. Kan? Ini semua kerja ATM lah, problem lah, inilah problem, itulah problem. Tuan dan puan, dia dua je tuan-tuan. Sama ada you salahkan orang atau you salahkan bangunan apa ni, provider ataupun organisasi tersebut. Tuan dan puan, ini menunjukkan anda berada dalam sindrom penafian. Tuan-tuan dan puan, kenapa kita ni berada dalam sindrom penafian? Senang saja, sebab kita sangat takut untuk menyalahkan diri kita sendiri. Dan kita rasa berat untuk menyalahkan kita. Dan kita rasa kita sentiasa betul tuan-tuan dan puan, dan apa juga kita buat. Inilah dia panggil sindrom penafian tuan-tuan puan. Okay, so tuan-tuan puan, saya minta sangat tuan-tuan puan, stop doing it tuan-tuan puan. Tolong berhenti menyalahkan orang dan keadaan tuan-tuan puan. Kenapa tuan-tuan puan? Sebab kalaulah you terus buat macam tu, itu tandanya you berada dalam sindrom penafian. Tuan-tuan puan, I have this experience. Saya ada satu pengalaman yang cukup menarik tuan-tuan dan puan, di mana apabila berlaku saja benda tu, saya dah berhenti menyalahkan orang lain dan menyalahkan apa ni, sesuatu tempat tu. Apa yang berlaku tuan-tuan dan puan, cerita ni berlaku 10 tahun lepas lah. Okay, tuan-tuan dan puan, bos saya hantar saya pergi KL untuk buat satu kerja. Dan tuan-tuan, dia pendek, panjang cerita dia saya pendekkan lah. Dan kebetulan tuan-tuan, pada hari yang saya nak ambil barang tu, semua barang yang patut disiapkan tu, KL banjir tuan-tuan dan puan. Saya pun call bos saya, kata KL banjir, saya tak boleh ambil barang. Bos saya kata apa tau, kalau itu je kau punya alasan, kan, kau sebenarnya sedang menyalahkan orang lain, aku tak perlu orang macam kau, kau belah. Huh, bos saya cakap macam tu. Saya macam tu terkejut tuan-tuan dan puan, apa saya buat. Dalam pada banjir-banjir tu tuan-tuan, saya pergi rempuh. Dan you know what tuan-tuan dan puan, dipendekkan cerita tuan-tuan dan puan, saya bawa balik barang tu. Dan bos saya kata apa, ha, boleh pun buat. Kau lain kali bila ada masalah, kau jangan nak salahkan orang, salahkan tempat. Kau kena lawan, kau kena tembus dulu benda-benda ni. Sebab kalau kau terus menyalahkan tempat ataupun sesiapa pun ataupun orang, you can't move in your life. Sebab apa? You berpegang pada benda tu. Jadi inilah tuan-tuan dan puan, pentingnya anda tahu tentang benda ni. Stop blaming others and find a way. There must be a way. Mesti ada cara tuan-tuan dan puan, macam mana nak atasi. Percayalah tuan, dunia ni sumber yang besar untuk Allah bagi kepada kita untuk selesaikan masalah kita. Hai, assalamualaikum, apa khabar semua? Faizul Ikhwan di sini. Saya hari ni buat sharing tentang 7 tanda anda terperangkap dalam denial syndrome ataupun sindrom penafian. Tuan-tuan boleh nampak ni, keliling kita ni ada banyak manusia yang suka apa ni, menafikan sesuatu yang berlaku pada dia. Dan kebanyakan daripada mereka tuan-tuan dan puan, hidup dia flat je. Hidup dia macam tu je lah tuan-tuan dan puan. Tapi kita nak buat macam mana?
Cuma kenapa saya apa share benda ni supaya anda tak kena benda ni. Supaya anda bila belajar aje tentang benda-benda ni anda sedar. Bila kita sedar kita tak lalu benda-benda macam ni. Okey. So tadi saya dah share dah yang first adalah kuat merasionalkan sesuatu. Yang kedua adalah suka salahkan orang tuan-tuan puan. Ha, ini penyakit yang memang dahsyat lah tuan-tuan dan puan. Saya boleh kata saya sendiri pun kena juga benda-benda ni. Cumanya day by day it's getting lesser lah tuan-tuan dan puan, saya perasan. Okey tuan-tuan dan puan. Okey, sekarang adalah tips ketiga tuan-tuan dan puan. Suka membandingkan keadaan kita dengan orang lain. Suka membandingkan keadaan kita dengan orang lain. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan puan, pernah tak you dengar dialog-dialog macam ni? Apa antara dialog dia tuan-tuan puan? Alah tak apalah, dia dia pandai. Dia anak orang kaya. Dia tinggal dekat KL. Dia dia macam ni, dia macam tu. Kita suka banding-bandingkan. Dia mak bapak ustazah, bolehlah mengaji. We always have this apa ni? This attitude. Kita suka banding-bandingkan diri kita dengan orang lain. Well, tuan-tuan puan, membandingkan diri dengan orang lain tuan-tuan dan puan adalah perbuatan yang kedua bodoh tuan-tuan dan puan. Yang pertama bodoh apa? Menyalahkan orang lain. Yang kedua bodoh apa tuan-tuan dan puan adalah membandingkan dengan orang lain. Tuan-tuan dan puan, saya pernah jumpa macam-macam orang tuan-tuan dan puan yang asal dia dia tak ada pendidikan yang bagus, dia tak ada kekayaan kan, tetapi they become somebody. Kenapa tuan-tuan dan puan? Sebab rather than digunakan energy dia, gunakan tenaga dia untuk membandingkan dengan orang lain, dia gunakan tenaga dia untuk menyamai orang lain. Tuan-tuan, the amount of energy used is still the same. Maksudnya apa? Amount tenaga yang digunakan untuk membandingkan diri dengan orang lain dengan cuba mengejar orang tu sama aja. So why you waste your time? Yang ni, yang ni yang tuan-tuan perempuan kena tahu. So tuan-tuan perempuan, stop membandingkan diri anda dan katakan, alah dia tak apalah dia kaya, alah tak apalah dia banyak peluang, alah tak apalah dia hidup dulu sebelum aku. Apa lagi tuan-tuan perempuan? Alah dia banyak tenaga, dia orang muda, dia itu, dia ini. Banyak-banyak tuan-tuan perempuan. You can see tuan-tuan perempuan, you can hear tuan-tuan perempuan. Every day people are giving, people are doing benda ni tuan-tuan perempuan, membanding-bandingkan dengan orang lain tuan-tuan perempuan. Tuan-tuan dan puan, this membandingkan is a really crap shit tuan-tuan dan puan. Memang, memang saya tak tahulah tuan-tuan. Kalau you take it juga, saya tak tahu tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, just do it. Just do it tuan-tuan dan puan. See the progress. Dan eventually tuan-tuan dan puan, you will, apa ni, will sampai ke sana tuan-tuan dan puan. So ini dipanggil membanding-bandingkan. Okay. Tuan-tuan dan puan, ini tiga perkara yang saya dah share. Okay. Assalamualaikum, apa khabar semua tuan-tuan puan? Saya Faizul Ikhwan. Saya suka buat sharing dengan sahabat-sahabat saya di FB untuk memberi mereka sedikit harapan tuan-tuan puan untuk melusuri hidup hari-hari tuan-tuan puan. Saya tahu tuan-tuan, life is not easy tuan-tuan puan. Hidup tak berapa mudah. Tetapi tuan-tuan, anda pula jangan menyusahkan hidup ni. So hari ni tuan-tuan, saya nak share dengan anda 7 tanda anda terperangkap dalam denial syndrome tuan-tuan dan puan. Denial, saya sebenarnya boleh bagi anda banyak example yang betul-betul padu, cuma saya takut ada yang terkasih kan. Okey, so 7 cara mana saya dapat benda-benda ni. Saya baca buku, saya tonton video dan semua itu kan saya konkludkan, dan moga-moga dia boleh bagi manfaat pada kita. So dah 3 poin dah kita bincang tentang apa yang dipanggil denial syndrome tuan-tuan dan puan. Sekarang poin yang keempat tuan-tuan, berpura-pura tuan-tuan menerima tapi hakikatnya tidak tuan-tuan puan. Tuan-tuan puan, pernah tak tuan-tuan ada situasi macam ni di mana orang datang menegur anda, orang berkongsi dengan anda, orang mengambil inisiatif untuk berterus terang tentang kedudukan anda, apa yang anda patut buat, what you should do, what you shouldn't do kan. Tuan-tuan pernah tak ada situasi macam ni? Saya yakin tuan-tuan puan, Allah telah hantar amaran-amaran dia melalui manusia. Malah kadang-kadang tuan-tuan, Allah juga hantar amaran-amaran dia melalui binatang. Allah juga hantar amaran-amaran dia tuan-tuan dan puan melalui situasi sekeliling. Tapi kita tak nampak. Dan ini yang the best part tu tuan-tuan dan puan. Kita berpura-pura menerima sesuatu teguran, sesuatu pandangan, sesuatu apa ni, perkara. Tapi pada hakikatnya
We don't really buy anything, tuan-tuan dan puan. Kita tak betul-betul terima benda tu dan kita suka cakap perkataan ni. Okeylah, baiklah, iyalah, kan? InsyaAllah aku buat. You memang menggunakan insyaAllah tu sebagai, kata orang tu apa, pelepas diri yang bagus, tuan-tuan dan puan. So, tuan-tuan dan puan, apa nak buat? Apa nak buat? Tak apa, nanti saya cerita di hujung nanti apa nak buat. Cuma saya nak beritahu tuan-tuan dan puan, ada di golongan kita, kan? Especially tuan-tuan dan puan, anda ni bertaraf apa ni, CEO, bertaraf apa, bertaraf guru, sifu semua ni kan, you ada banyak penyakit ni tuan-tuan puan. Penyakit dipanggil denial syndrome, dan part yang saya bincang adalah berpura-pura menerima tetapi hakikatnya anda not buying. Anda just nak tunjuk yang anda ni orang yang boleh terima pandangan, kan? It's a fake punya apa ni, respon tuan-tuan puan. Very fake. Kita boleh nampak fake punya respon. Dan ni yang paling best, orang tahu you are faking it, tuan-tuan dan puan. Okay? So, tuan-tuan dan puan, elakkan benda ni. So, itu adalah perkara keempat. Perkara kelima, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan dan puan, pernah tak dengar orang cakap macam ni? Alah, aku malah nak fikirlah. Kan? Aku tak nak fikir sekarang lah. Okay, tuan-tuan, yang kelima pun dia, tuan-tuan dan puan, tangguhkan untuk berfikir tentang sesuatu masalah yang sedang melanda kita. Ha, ataupun tangguhkan untuk berfikir apa tindakan yang patut kita ambil, tuan dan puan. Dan sentiasa merasionalkan pada diri anda, alah ni sekejap kot, ni sekejap je kot, sekejap je kot. This is the worst thing, tuan dan puan, yang sedang berlaku pada anda. Okay, so tuan dan puan, kalau anda suka cakap perkataan, alah nantilah aku fikir, alah banyak sangatlah nak fikir, ini tanda-tandanya tuan dan puan, anda dah kena sindrom penafian ini, ataupun dipanggil denial syndrome. Ha, alhamdulillah tuan-tuan dan puan. Okey, tanda ke-6 tuan-tuan dan puan. Anda rasa tiada harapan. Okey, apa maksud rasa tiada harapan? Tuan-tuan dan puan, bila kita nak buat sesuatu, kita akan cuba pandang ke hadapan. Dan bila kita cuba pandang ke hadapan tuan-tuan, kita cakap apa? Alah, tak boleh lah. Ini mesti tak lepas lah. Ini mesti kena macam ni lah. Ini mesti kena macam tu. Ini dia panggil rasa tiada harapan. Adik-beradik kepada apa? Adik-beradik kepada salahkan orang, adik-beradik kepada memandikan orang, adik-beradik kepada apa ni, suka merasionalkan benda. Ini bahaya tuan-tuan puan. Rasa tiada harapan tuan-tuan puan. Benda ni berlaku tuan-tuan puan, kan? Cuma jaranglah kita cakap orang macam tak ada harapan. Kita suka cakap rasa tak ada harapan ni dalam diri kita. Dan ini yang paling bahaya. Once the inside control the inside, you won't get outside to inside, tuan-tuan puan. Yang ni bahaya sangat, tuan-tuan puan. So, anda ada penyakit ni tak, tuan-tuan puan? Kalau ada, tuan-tuan, cukup bahaya. Dan tuan-tuan puan, ini yang paling ganas. Ini yang paling ganas. Ini tanda yang terakhir, tanda ketujuh, tanda menunjukkan anda ada sindrom penafian pula. Aku pun hidup aku. Aku punya pasal lah. Yang susah aku. Yang menderita aku. Oh, tuan-tuan puan, kita pernah dengar tak orang cakap macam ni? This is the most, tuan-tuan dan puan, denial syndrome. Bukan the most. The highest level of denial syndrome. Whenever you say like that saja, tuan-tuan dan puan, you out dah, tuan-tuan. You about to jatuh, tuan-tuan dan puan. Yang ni bahaya sangat, tuan-tuan dan puan. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang baru join saya, saudara-saudara Anwar, Aniza, Wan Ibrahim, Anwar, semua tuan-tuan dan puan, terima kasih kerana join saya. Okay, insyaAllah hari ini saya akan berkongsi dengan anda 7 tanda anda terperangkap dalam denial syndrome ataupun sindrom penafian. So tuan-tuan dan puan, saya dekat tanda ketujuh, iaitu tuan-tuan dan puan, hidup aku, aku yang punya. Lantak kan, yang kau sibuk sangat, kenapa? Whenever you hear that, whenever anda dengar saja tuan-tuan dan puan, kan, stop buang masa dengan dia, sebab he not going to change. Sebab dia punya sindrom penafian ni berada dalam keadaan dahsyat, tuan-tuan dan puan. Saya sendiri, tuan-tuan, bila saya berbual dengan orang, bila saya bercakap dengan orang, saya akan cuba detect level of penafian ataupun level of denial syndrome. Kalaulah tuan-tuan, dia ada 7/7 ni, kan, ataupun 6/7 atau 5/7, tuan-tuan dan puan, I'm going to leave this guy. Sebab apa, tuan-tuan dan puan? Sebab saya tak ada masa nak baiki dia, tuan dan puan. Sebab benda ni benda dalam, kan. Tetapi kalau dia ada 1-2 lagi, boleh kita betulkan, boleh kita baiki, tuan dan puan. Tapi itulah tuan dan puan, kan, macam itulah cerita dia. Okey, so tuan dan puan, bagi yang baru join saya, saya ada 7 denial syndrome,
tanda anda terperangkap. Nombor satu adalah kuat merasionalkan segala-galanya. Nombor dua adalah suka salahkan orang. Nombor tiga adalah suka membanding-bandingkan orang. Nombor empat adalah berpura-pura menerima nasihat, teguran tetapi hakikatnya tidak. Dan suka tangguhkan sesuatu tindakan dengan bercakap, alah nantilah dulu, nantilah fikir. Kan? Rasa tiada harapan. Kan? Bila start buat satu je, macam tak ada harapan je fikir kan. Dan hidup aku, aku yang punya. Lantak lah yang kau nak sibuk untuk apa. So, kalau anda ada salah, kata orang tu, lima daripada benda ni, which is, sebenarnya anda susah nak mengakui sebab anda tengok saya pun anda kata, ada ke macam tu? Ada ke? Anda anda dengar saya pun, anda dah mula menafikan benda-benda macam ni. Kan? So, anda akan berjumpa dengan kejayaan itu agak lama, tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan puan, apa beza orang yang berjaya dengan orang yang tak berjaya? Dia tak ada, dia boleh kata hampir tiada, tuan-tuan dan puan, sindrom penafian ni. Dia tak ada denial stage. Inilah satu pattern yang saya nampak pada orang-orang berjaya, tuan-tuan puan. Tetapi orang sebaliknya dia macam tu, tuan-tuan puan. Okay, so Fazul, apa nak buat? Ha, tuan-tuan puan, insyaAllah saya ada 6 cara untuk mengatasi sindrom penafian ni, tuan-tuan puan. Cara pertama, tuan-tuan puan, kan? Cara pertama, tuan-tuan puan, untuk mengatasi sindrom apa ni, penafian ni, tuan-tuan, adalah teliti balik ketakutan yang kita rasakan. Ha, teliti balik ketakutan yang kita rasakan. Contoh-contoh, tuan-tuan puan, you nak start buat satu benda, betul tak? Kan? Tapi you tak buat. Kenapa, tuan-tuan perempuan? Sebab you kan suka rationalkan benda tu. Lepas tu you kan suka salahkan orang lain. You kan suka. Tetapi tuan-tuan, untuk elakkan benda tu berlaku adalah tuan-tuan teliti balik apa yang kita takuti. Contoh kata, anda nak buat satu perkara tu, anda takut rugi. Rugi berapa? Kan? Anda kena tahu. Kan? Saya, guru saya kata apa, tuan-tuan? Always calculate your risk. Sentiasa kira risiko anda. Kenapa, tuan-tuan perempuan? Orang yang suka kira risiko dia, dia akan lebih berani ambil tindakan. Ha. Dan sekiranya apa-apa berlaku, tuan-tuan dan puan, dia tak mudah mengelabar dan dia tahu kenapa, tuan-tuan dan puan, dia dah ambil tindakan awal. So, balik-balik, tuan-tuan, teliti apa yang kita takuti. Kalau boleh tulis, tuan-tuan dan puan, apa yang aku takut eh? Kalau aku jadi macam ni, jadi macam ni, jadi macam ni, jadi macam ni, jadi macam ni. So, dengan cara ni, tuan-tuan dan puan, you akan lebih go for it, tuan-tuan dan puan. Okay, boleh, tuan-tuan dan puan? Ah, bagus kan? Bagus. InsyaAllah, tuan-tuan puan. Okey. Tips kedua, tuan-tuan puan. Bagaimana untuk atasi denial stage? Nombor dua, tuan-tuan, adalah fikirkan potensi kita, tuan-tuan puan. Maksudnya apa, tuan-tuan puan? Eh? Bila kita nak buat sesuatu, setiap sesuatu tu ada potensi dia tersendiri, tuan-tuan puan. Okey. Dan apa yang anda kena buat, tuan-tuan puan? Anda kena list downkan potensi dia. Maksudnya, tuan-tuan dan puan, contohlah, kalau anda nak buat satu benda ni, anda kena fikir, kalau aku berjaya buat ni, kan, ataupun kalau aku nak buat ni, apa potensi dia? Ha, so, anda list kan, tuan-tuan dan puan. Oh, dengan cara tu, tuan-tuan dan puan, anda tak akan cuba menyalahkan orang, anda tak akan cuba membanding orang. Sebab apa, tuan-tuan? Potensi umpama magnet untuk kita pergi jauh. Ha, tuan-tuan dan puan, apa ni, Kita kalau dah nampak potensi dah, kita tak nampak halangan dah. Kita tak berada dalam penafian dah. So, ini penting, tuan-tuan dan puan. Ini tips nombor dua. Tips nombor tiga, tuan-tuan dan puan, berikan ruang apa ni, untuk anda ekspresi takut dan apa ni, dan emosi anda. Apa maksudnya, tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan dan puan, orang yang berada dalam sindrom penafian ni, dia ada satu perangai. Apa dia? Dia suka keep it to himself. Kan? Dia suka keep it to himself. Maksudnya kalau dia takut ke sesuatu ataupun dia risau ke sesuatu, dia suka simpan. Well, tuan-tuan dan puan, ada benda yang patut kita simpan, tapi kebanyakannya memang kita kena berkongsi, tuan-tuan dan puan. Kenapa, tuan-tuan dan puan? Sebab dia menjatuhkan ego. Tuan-tuan dan puan, bayangkanlah kan, saya datang jumpa tuan-tuan, saya cakap macam ni, aku pun sebenarnya ada masalah gini-gini. So, automatically apa akan jadi pada aku? Ego aku akan jatuh. Bila ego aku jatuh, kesedaran aku meningkat, tuan-tuan dan puan. Apabila kesedaran aku meningkat, tindakan aku pun meningkat. Yang ni satu benda yang saya tengok penyakit pada orang-orang hebat lah, tuan-tuan dan puan. Orang-orang yang bergelar sifu, CEO, orang-orang yang, yalah, orang puji, orang sanjung dia, orang rasa dia hebat, business owner, ketua agent ni semua kan. Kadang-kadang you terlampau ego untuk bercerita dengan isteri you, you terlampau ego untuk bercerita dengan anak-anak you. Kenapa? You takut you punya martabat you jatuh.
You takut martabat you. Tapi sebenarnya tuan-tuan dan puan, ini hanya meningkatkan ego saja. Bila ego meningkat, kan, penafian pun meningkat tuan-tuan dan puan. Itu pasallah tuan-tuan dan puan, kenapa saya suruh anda share dengan orang. Sebab apabila anda share dengan orang, anda pun tunjuk dengan dia yang anda manusia biasa. Automatically ego jatuh. Bila ego jatuh tuan, sindrom penafian jatuh, you going to success in your life. Ini benda yang sangat mahal tuan-tuan dan puan, untuk anda faham. Kalau anda tak faham, saya nak buat channel tuan-tuan dan puan kan. Alhamdulillah tuan-tuan dan puan. So ni tips nombor 3 tuan-tuan dan puan. Tips nombor 4 tuan-tuan dan puan. Cuba kenal pasti kepercayaan-kepercayaan yang tidak rasional tuan-tuan dan puan. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan? Macam ni tuan-tuan dan puan, eh? Kita ni semua ada dipanggil sistem kepercayaan pada sesuatu tuan-tuan dan puan. Contoh-contoh tuan-tuan, eh? Kalau kita lalu kat kubur, kita percaya apa? Ada hantu. Kita percaya akan diganggu. Kita akan percaya. Ini semua kepercayaan tuan-tuan dan puan. Tetapi percayalah tuan-tuan dan puan, ada beberapa kepercayaan yang anda ambil daripada orang lain, yang anda ambil daripada ni, anda ambil daripada situ. Sebenarnya tuan-tuan dan puan, kepercayaan tu tidak rasional. Cumanya tuan-tuan dan puan, dia disebut-sebut oleh ramai orang seolah-olah macam kita terperangkap. Contoh-contoh tuan-tuan dan puan, ada banyak benda dalam dunia online yang orang percaya, hakikatnya dia tak ada kena-mengena dengan apa yang berlaku sekarang. Yang ni ramai orang tak faham tuan-tuan kan. Kan? Dia suka kutip rasional orang lain, walaupun tuan-tuan dan puan, dia suka kutip kepercayaan orang lain walaupun tidak rasional. Contoh-contoh tuan-tuan. Ada orang saya jumpa dia kat macam ni tau. Dia kata alah, bisnes online ni setakat buat branding, kenalkan diri boleh lah, tapi nak buat sale payah, kata dia. Ha, ini ada orang cakap macam tu. Siapa yang cakap macam tu? Adalah orang-orang yang tak pandai guna online. Adalah orang-orang otai yang mungkin dia handicap tentang online. Dia kata apa tau? Macam mana pun kena face to face juga, face to face juga. Ha, ini kepercayaan yang kadang-kadang kita ambil. Kenapa? Sebab kita pun cenderung ke arah itu. So kita pun kutip lah tuan-tuan dan puan. Padahal hakikatnya tuan-tuan dan puan, let me share dengan tuan-tuan dan puan, eh. Anda mungkin tak tahu tentang dunia online. I've seen tuan-tuan, saya jumpa orang tuan-tuan dan puan yang buat sales tuan-tuan dan puan 500 ribu dalam masa 4 jam. Yang buat sales tuan-tuan dan puan 100 ribu dalam masa 3 jam tuan-tuan dan puan. Kenapa mereka ni berjaya tuan-tuan? Sebab dia tak kutip kepercayaan orang lain. Dia cuba tuan-tuan dan puan. Jadi tuan-tuan dan puan, nombor 4 adalah cuba kenal pasti kepercayaan-kepercayaan tidak rasional. You ada banyak tuan-tuan, you ada banyak. Some of it tuan-tuan dan puan sebenarnya dah obsolete dah. Maksudnya apa? Dah tak boleh pakai dah. Itu 10 tahun lepas, 15 tahun. Tapi you berpegang pada benda-benda macam tu tuan-tuan puan. Hai, assalamualaikum. Faizul Ikhwan di sini. Hari ni saya nak cerita tentang 7 tanda anda terperangkap kat denial stage ataupun apa ni? Penafian tuan-tuan puan. Okay, tadi saya dah cerita tentang 7 tanda ni. Sekarang saya sedang share dengan anda cara mengatasinya. Tuan dan puan, kalaupun ada satu benda yang menarik anda untuk berjaya tuan dan puan, adalah benda ni, dipanggil denial stage. Dan denial stage tuan dan puan telah dikategorikan sebagai mental illness, kesakitan mental tuan dan puan. Cuma dia tak adalah kesakitan mental yang obvious. Tetapi tuan-tuan, dia betul-betul sebenarnya membunuh kita tuan puan. Jadi siapa yang baru join saya tuan-tuan dan puan, anda boleh tengok rakaman semula saya selepas habis live ni. Sangat bagus tuan-tuan dan puan. Dan saya buat perkongsian ni kenapa tuan-tuan? Ada orang tanya saya, "Cik, kenapa buat perkongsian ni selalu?" Sebab apa tuan-tuan dan puan? Perkongsian ni sebenarnya saya tujukan pada diri saya sendiri, yang mana saya perlukan motivasi diri, saya perlukan tuan-tuan dan puan kesedaran diri yang tinggi tuan-tuan dan puan, dan saya kena sentiasa tuan-tuan dan puan berusaha tuan-tuan dan puan menjadi seorang pemimpin yang bagus. Sebab hanya dengan jadi seorang pemimpin yang bagus tuan-tuan dan puan, saya boleh jadi khalifah yang bagus. So pada masa yang sama, saya nak share dengan anda. Sebab saya tengok di luar sana ramai yang terperangkap dengan macam-macam konflik kehidupan, dan kebanyakan daripada yang apa yang kita terperangkap tu, dia berasal daripada ni, hati ni sendiri. Tetapi ialah anda tidak apa ni, tidak mahu apa ni, menerimanya, anda menafikannya. So itulah saya bawa topik pagi ni tuan-tuan dan puan, dipanggil 7 tanda anda terperangkap dalam denial syndrome. So saya dah cerita 7 tanda tu, anda kena tengok. Sekarang saya sedang cerita bagaimana untuk mengatasi benda tu. Saya dah cerita dah 4 perkara tuan-tuan dan puan, tinggal 2 perkara tuan-tuan dan puan.
Okey, iaitu tuan-tuan puan, perkara kelima. Perkara kelima apa tuan-tuan? Mula belajar mempercayai dan menerima orang baru tuan-tuan puan. Okey, tuan-tuan saya ulang balik eh. Mula belajar menerima dan mempercayai orang baru dalam hidup kita. Apa maksudnya tuan-tuan puan? Maksudnya macam ni tuan-tuan puan eh. Kebanyakan sindrom penafian ataupun denial sindrom ni tuan-tuan puan, dia sangat berkait dengan apa yang jadi pada masa lampau kita. Maksudnya apa tuan-tuan puan eh? Kenapa you ada denial stage ni? 60 to 70% denial stage ni tuan-tuan puan, dia terbina atas pengalaman-pengalaman kita ditipu orang. Lagi apa lagi tuan-tuan puan? Kita ditinggalkan orang. Lagi apa lagi tuan-tuan puan? Kita dikenakan orang. So ada banyak lah tuan-tuan puan. So ini membuatkan kita nampak orang lain pun benda yang sama juga. Jadi tuan-tuan puan, sampai bila kita nak terperangkap macam tu? Padahal tuan-tuan puan eh, orang-orang yang baru dalam hidup kita sebenarnya kadang-kadang bukan saja mereka bergantung pada anda. Kadang-kadang mereka pun sebenarnya boleh menarik anda lebih tinggi ke atas. Tetapi since dah anda dah ada banyak pengalaman dengan orang sebelum ni lah, dengan tu tuan-tuan puan, so apa you buat? You pun susah nak terima, kan? So tuan-tuan, itu dah dipanggil penafian ya. Sepatutnya tuan-tuan, you mula belajar mempercayai dan menerima orang baru. Tuan-tuan puan, you need new knowledge, you need new skill, you need new word in your life tuan-tuan puan. Anda perlukan apa ni, orang bagi anda semangat, tapi anda menidakkan benda-benda tu. So macam mana tuan-tuan puan? Okay, so ini dipanggil tuan-tuan mula belajar menerima orang. Ha, okay, cantik tuan-tuan puan kan. Dan last word tuan-tuan, last nombor 6 tuan-tuan puan, join circle yang positif. Apa maksud join circle yang positif tuan-tuan puan? Tuan-tuan puan-puan, saya baru-baru ni tuan-tuan puan tubuhkan satu circle, dia panggil Abra Business Circle tuan-tuan puan. Tujuan tubuhkan circle ni tuan-tuan puan hanya untuk membantu orang-orang yang perlukan bantuan tuan-tuan puan, khasnya dalam bidang bisnes tuan-tuan puan eh. Dan you know what tuan-tuan puan eh, saya buat grup ini dengan niat nak membantu orang. Tetapi tuan-tuan puan, akhirnya grup ini sendiri banyak membantu saya. Saya boleh melihat how positive people are in that circle. Dan kita boleh nampak tuan-tuan puan bagaimana mereka ni tuan-tuan mempunyai apa ni, anjakan paradigma ataupun anjakan pemikiran yang dahsyat tuan-tuan puan. Even saya sendiri tuan-tuan kadang-kadang tak boleh nak imagine, tak boleh nak membayangkan, why they are so positive, they are more positive than from me. So benda-benda ni lah tuan-tuan puan yang saya nampak sangat-sangat-sangat penting tuan-tuan puan. Jadi tuan-tuan puan, join circle yang positif tuan-tuan puan. Okay, kenapa tuan-tuan puan? Bila you join circle yang positif, you akan sentiasa nampak ada orang dalam tu yang dia tak ada sindrom penafian ni. Tuan-tuan puan, kita banyak belajar daripada memerhati tuan-tuan. Saya cakap tuan-tuan, tuan-tuan puan, orang dewasa macam kita ni, kalau orang tegur kita susah tuan-tuan puan. Kecuali level yang menegur kita ni, level yang dewa, ulama tu boleh lah kot. Itu pun kadang-kadang kita tak terima. Tetapi tuan-tuan puan, kita ni cepat belajar dengan memerhatikan orang. Yang maknanya apa? Kita tak tanya soalan pada orang tu, kita tengok cara orang tu, gaya orang tu, dia kata this is good attitude, this is a good way to live tuan-tuan puan. So apa anda buat? Anda start kutip benda-benda tu untuk guna dalam hidup anda, kan? Bila anda start guna benda tu dalam hidup anda tuan-tuan puan, apa yang akan berlaku? Anda akan banyak mengalami kebaikan tuan-tuan puan. Dan inilah yang saya share dengan anda. Okay, so tuan-tuan puan, saya harap tuan-tuan topik pagi ni, tujuh tanda anda terperangkap dalam denial stage ni, boleh bantu anda tuan-tuan puan. Kalau anda rasa topik ni bagus tuan-tuan, tolong share, tolong komen di bawah tu tuan-tuan puan. Bagi saya like sikit, bagi saya tu sikit. Dan insyaAllah tuan-tuan puan, saya akan share dengan anda topik-topik yang lain. Besok saya ada satu topik yang menarik juga tuan-tuan puan. Apa topik saya besok kan? Kan, saya dah readykan topik-topik ni, menarik juga lah tuan-tuan puan. InsyaAllah tuan-tuan puan, kalau tak ada arah melintang kan, kita akan sharekan dengan anda tentang perkara-perkara tu semua. Boleh eh? So tuan-tuan puan, cuba tuan-tuan puan baiki diri anda daripada duduk dalam sistem, dalam apa ni, penafian tuan-tuan ataupun denial syndrome. It really holds us back tuan-tuan puan. Dia betul-betul menarik kita daripada belakang tuan-tuan puan. Dan kalaulah dia terus menarik kita tuan-tuan, kan, kita tak boleh nak ke depan. Dan kita duduk kat itu menunggu hari tua kita tuan-tuan.
So tuan-tuan dan puan, kalaupun ada sebab anda tidak berjaya tuan-tuan, hanyalah kerana sebab anda ada sindrom penafian yang kuat. Dan ini yang paling best tuan-tuan dan puan, kadang-kadang anda tak boleh terima benda ni. Kenapa? Sebab ego anda sangat tinggi. So tuan-tuan, turunkan ego anda dan tingkatkan tuan-tuan dan puan kesedaran anda tentang sindrom penafian ni. InsyaAllah anda boleh pergi jauh dalam hidup anda. Okay? So tuan-tuan dan puan, terima kasih banyak-banyak tuan-tuan dan puan. Terima kasih kepada Rafida kerana typekan semua balik. Wah, very good Rafida. Thank you very much tuan-tuan Rafida. Terima kasih kepada Azrul kerana join saya. Kan? Aril Jannah, terima kasih kerana join saya. Mikael Mika, terima kasih kerana join saya. Kan? Muhammad Dian tuan-tuan dan puan, kan, kerana join saya. Search dia, terima kasih kerana join saya. Bahagia kan. Kan Yana Ultra Youth Mas Hush, Masya Allah, terbaik tuan-tuan dan puan. Azrul, terima kasih Azrul. Okay tuan-tuan dan puan. So tuan-tuan dan puan, Please tuan-tuan dan puan, jangan duduk dalam denial syndrome. Tolong keluar tuan-tuan dan puan, tolong cari jalan keluar. InsyaAllah anda akan pergi jauh sangat dari hidup anda. Okay, terima kasih banyak tuan-tuan dan puan. Jumpa lagi dalam sesi perkongsian saya akan datang. Kan, kita jumpa lagi. Okay, bye tuan-tuan dan puan. Jumpa besok insyaAllah.